matamu, ingin ku tatap selalu senyummu, buat aku terpaku dirimu, sempurna begitu pada aku, padaku. Walau kita berpisah tak serupa pendapat, tapi aku ingin kau tahu, yeah. Walau kau pakai t-shirt biasa dengan selipar Jepun, dengan sini aku kata aku tak kisah pun. Macam aku cakap dekat engkau over the phone, oh. Listen babe, I'm so proud to call you my own. Kau tak perlu try so hard to make me wanna place you in my heart. You're the missing piece of my art that I've been searching from the start. Walau kita berpisah tak serupa pendapat, tapi aku ingin kau tahu, yeah. Walau kau pakai t-shirt biasa dengan selipar Jepun, dengan sini aku kata aku tak kisah pun, tak kisah pun. Macam aku cakap dekat engkau over the phone. Listen babe, I'm so proud to call you my own. Like I said, I don't care what you look like, but I'm still gonna say that you look so good right now. Baru bangun, muka macam, manja macam, meow meow. Belum mandi, flawlessly, masih pretty some. We nak cakap yang cantik tanpa makeup. When you dress up, we will boost your confidence level way up. Yang penting, you yakin dengan diri sendiri, so that you don't have to overthink about your insecurities, huh? I appreciate everything you do, you're so funny naturally, tanpa tahu. Anytime I'm ready to give you my bahu, understand all the pain that you've been through, yep. I'm glad you're already mine. Can't get you out of my mind. Out of flaws, you know I don't mind. I'm serious dengan you, I tak main-main. Walau kita berpisah tak serupa pendapat, tapi aku ingin kau tahu, yeah. Walau kau pakai t-shirt biasa dengan selipar Jepun, dengan sini aku kata aku tak kisah pun. Macam aku cakap dekat engkau over the phone. Listen babe, I'm so proud to call you my own. Tudu tudu tudu, la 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 la. Ho oh, ho oh, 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 oh. Yeay! Terima kasih. Najwa Tim dan Aqua, silakan. Terima kasih. Lagu tak kisah pun. Amin, tak kisah pun. Tipe je pun. Tipe je pun ke? Tipe je pun? Tipe je pun. Tipe je pun. Okey. Kita tapikan Najwa Latif dan juga Aqua. Okey. Assalamualaikum. Okey, jadi macam mana Najwa? Sebab sebelum ni, ya, Najwa dah mula berada di industri tapi memperlahankan disebabkan penyambungan untuk sarjana. Betul. Dah sekalinya telah pun selesai. Betul. Dan sekali ada master saya. Master tester lo. Hebat tu. Kan, bahasa Inggeris tu. Jadi sekali dah macam nak mula baliklah dalam industri ni. Sebenarnya Wawa masih je buat muzik. Cuma ni kita just teruskan sikitlah sebab ada masa lebih sikit tahun ni. So kita fokus on music jap. Sebab next year Wawa nak sama belajar balik. Sama lagi. Insya Allah. PhD ni? Insya Allah. Wow. Wawa lah lepas ni. Okey. Ini memang kenal ke atau memang jumpa di YouTube? Jumpa di YouTube. Kita orang kenal kat Instagram lah. Berdia DM lah. Apa perasaan awak apabila ditegur DM oleh Najwa Latif? Saya agak terkejut lah. Time tu macam tiba-tiba Najwa Latif DM kan. Tengok notification. Yeah. Najwa Latif DM. Macam, kenapa? Kenapa ada apa ni kan? Lain tengok dia ajak untuk berkolaborasi. Kita berjumpa. Tak apa-apa. Rasa tu fake account ke apa semua? Awal-awal rasa check. Tapi ada check. Sebelum ni aku memang dikenali sebagai rapper juga lah. YouTuber. Memang buat content dekat YouTube. Tahun ni macam baru nak serius lah buat kat music. Apa istimewanya sampai terpanggil untuk mendapatkan kolaborasi daripada Istimewanya aku Arifin sebab saya sangat suka cara dia tulis lirik.
Satu, lagu-lagu yang saya dengar dekat YouTube dia, lagu-lagu tu macam relatable juga. Dan bahasa dia sangat senang untuk saya faham. Dan sesuai betul dengan lagu dan penulisan Wawa kan? Lepas tu bila jumpa pula, kita macam okey pula. Dia yang busuk-busuk masyam-masyam pun. Dia kata dia tu kan. Apa yang buat lah? Aku buat. Tapi benda tu sebenarnya yang menarik. Ya, betul. Yang jadikan tarikan lagu ni kan. Lagu ni macam berkisahkan tentang macam terimalah aku seadanya. Terima pasangan kita seadanya dia. Dia boleh tengok daripada banyak angle. Boleh terima pasangan, boleh terima keluarga kita, kawan-kawan kita, diri kita sendiri. Semua sekali. Tapi dia, it's all about acceptance lah. Menerima. Tak kisah apa. Okey, jadi ini kolaborasi yang kita rasa macam sangatlah serasinya. Walaupun kali pertama. Kan? Dan tak ada rasa canggung pun. Walaupun sebelum ni orang, saya boleh tengok aku duduk di belakang kamera. Tak ada rupa rapper pun. Kan? Dia perform. Awak kena. Awak freestyle boleh ya? Freestyle tak boleh. Tak boleh. Susah. Tanya dia bukan nak lawan freestyle. Tapi cara rap tu macam freestyle punya. Memang buat gaya macam tu. Sebenarnya lagu ni dah dirakamkan versi akustik terlebih dahulu ya? Betul. Dekat YouTube. Awak sebenarnya buat lagu ni for fun je letak kat YouTube. Tapi lepas tu, one week after that, ada orang request kat aku untuk buat remix. So lepas remix tu keluar, and then orang macam suka lagu tu. Sebab tu awak cakap kat aku, apa kata kita cuba keluarkan lagu ni. So penerimaan sangat baiklah sebenarnya. Lebih daripada apa yang kita orang expect. Baik. Adakah ini akan menjadi permulaan untuk projek seterusnya? Kita orang memang ada projek lain. Betul. Kita memang ada projek lain selain daripada Tak Kisah Pun. Yeah. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa, akan keluar dalam masa terdekat. InsyaAllah. Macam dah ada dah ni. Tak ada lah. Okay, dia tak kisah pun, lepas tu dah sambung mungkin dah fasa seterusnya lah. Mungkin lah. Walaupun tak kisah pun kan. Walaupun setipa je pun. Terima kasih banyak. All the best kepada kalian berdua. Terima kasih. Welcome back lah. Welcome back.